Bukan. Ha, you just lepas tu policy founder, you rasa baik, you share, you share, you share, you share. Maka cepatlah orang macam kita tengok tu kan. And then bila kita dah sebagai medical doctor, kita boleh semak balik dengan agak cepat. Far infrared, letak je dekat PubMed, P-U-B-M-E-D, dekat Google. That is online scientific journals tau. So PubMed, far infrared, cardiovascular health. Du-du-du-du-du-du. Research akan keluar terlalu banyak. Far infrared, neurons, nerve cell, far infrared and cancer. Oh, so many mechanism yang anti-cancer yang far infrared boleh. So it is bad. Satu, I suka dia natural. So, bila pada Alora tu kan, Alora ialah sebenarnya dia keluarkan far infrared. Far infrared is pecahan of the sun. Lepas tu dia disimpan oleh ceramic. Ceramic ni daripada bumi. It's like macam the sun energy and the bumi energy together dalam kondensi tu kan. I said, wah, this is so sentimental macam tu. Sebab I macam believe whatever God has created us macam ni kan, the body is very intelligent, very perfect. You just kena bantu dia. And then boleh dibantu dengan whatever yang ada kat alam sebenarnya. From the pokok ke, from the plant, from the ground, from the sun. Cuma kita nak garapkan menjadi sesuatu benda teknologi yang kita boleh pakai kan. So it is natural yang whatever kat alam ni kita boleh baiki. And then the scientist Jepun sangat bersyukur kepada Tuhan dia punya otak kan. Sebab far infrared untuk dia bagus, kena repeated exposure. Seminggu 3 kali, seminggu 5 kali lagi bagus. Before dalam bentuk garment, kita ada that sauna, right? So macam boleh reverse infertility lah, period tak betul lah. Tapi kena seminggu 5 kali masuk dalam sana, setiap kali setengah jam. And then kena pergi kat center, you kena bayar sikit. Ataupun you beli that kebuk. Kebuk can be around 8,000 to 30,000 over. Tak convenient kan? Jadinya mereka memikirkan macam mana seseorang tu boleh dapat terapi ni secara konsisten. Sentiasa pakai, sentiasa dapat the terapi. So the idea is from the garment lah pakai. So very smart kan. So kita tahu benda tu, kita just tinggal pakai saja. Kemahiran diperlukan ialah kemahiran memakai baju. Semua orang boleh buat kan. Jadinya very very easy. Dia sungguh membebaskan kita. Tak perlu pergi appointment, tak perlu pergi kursus, tak payah charging the baju kita kan. So very smart. So saya rasa memang best lah. Seronok sangat. Lepas tu dengan Shiru tour lagi lah, apalah, wow. I mean perception doktor kan. Mm-mm. Sebab medical doktor sometimes kan, bila kita sharekan tentang supplement, mereka memang dia takut lah. Takut kini.